Dalam panas. Tadi tu baru dia punya makanan dia macam ngam-ngam lah. Dia matang kat sini. Kau nampak dia kat sini? Pas okey. Yelah rasa fresh lah. Tak jadi lah. Tak boleh tangan aku ni. Tak boleh, dia kena berhenti. At least kena berhenti. Aku kena bawa nak tengok. Ni tak boleh nak ni. Apa? Oh, waduh. Dah sampai dah pantai. Ha. Ha? Abang ni